Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Wan Muhammad Nurudin Rabbani Yuan Fakri. Pada hari ini saya akan menceritakan tentang waste management for fly ash as a green construction material. Di dalam projek ini terdapat 3 orang yang terlibat, salah seorangnya diri saya dan juga Dr. Nasharizan binti Nordin daripada PIPIT dan Profesor Dr. Muhammad Mustafa Al-Bakri, pengarah Pusat Penyelidikan dan pemangku PNCPI. Menceritakan tentang apa itu fly ash. Fly ash ni adalah sisa yang kita dapati daripada loji kuasa yang menggunakan arang batu. Di manakah salah satunya loji kuasa arang batu di Malaysia ini? Salah satunya terdapat di Perak yang dikelolai oleh TNB, iaitu loji kuasa arang batu yang menggunakan arang batu di Perak. Okey. Dengan penggunaan arang batu oleh loji kuasa menyebabkan banyak sisa-sisa pepeja yang dinamakan fly ash. Dengan menggunakan fly ash tu, kami ingin membuatkan sebagai material untuk construction material. Bagi saya, fly ash adalah salah satu alternatif yang untuk kita untuk menjaga alam sekitar. Kenapa saya memilih fly ash berbanding construction material yang lain? Sebagai contoh, simen konkrit melepaskan karbon dioksida di udara yang amat tinggi berbanding fly ash. Dengan menggunakan fly ash, kita dapat mengurangkan climate change and air pollution di sekeliling. Dan juga apabila kita menggunakan fly ash sebagai construction material, kita dapat mengurangkan sisa pepeja yang dikeluarkan oleh loji kuasa yang menggunakan arang batu. Apabila kita dapat mengurangkan sisa pepeja yang dikeluarkan oleh loji kuasa yang menggunakan arang batu ini, kita dapat mengurangkan dia orang punya kos, satu. Yang kedua, tempat penyimpanan sisa pepeja tersebut yang boleh menyebabkan pencemaran udara, air dan juga tanah. Contoh produk yang kita boleh menggunakan material fly ash adalah batu bata. Okay. Untuk kita buat batu bata di Malaysia ini, kita perlu bersaing di antara clay brick dan juga cement brick. Okay. Batu bata dekat Malaysia ni, kita perlu mematuhi spesifikasi yang ditetapkan oleh JKR itu sendiri. Tak kisahlah batu bata itu adalah daripada clay brick ataupun cement brick. Okey. Dalam production untuk mengeluarkan batu bata fly ash ni, kita memerlukan 3 langkah dan 3 raw material untuk menjadikan fly ash brick. Langkah pertama adalah menggunakan mixing. Mixing adalah campurkan semua raw material, ketiga-tiga raw material mengikut portion-portion yang telah ditetapkan. Salah satunya fly ash sebagai portion yang paling besar, iaitu 70%. Manakala material yang kedua adalah pasir, merangkumi 20%, dan juga yang ketiga alkaline solution mempunyai peratusan adalah 10% sahaja. Selepas kita mixing, kita mencampurkan ke semua raw material tersebut, kita memerlukan step yang kedua, iaitu molding. Molding ini bertujuan untuk kita membentuk bata tersebut mengikut spesifikasi JKR tersebut. Okey. Bahan ataupun raw material yang sudah dicampur akan dibawa ke conveyor. Daripada conveyor tersebut akan dibawa kepada molding. Step yang terakhir adalah drying. Drying ini adalah terbagi kepada 2 cara kita boleh guna, iaitu menggunakan oven ataupun jemur sahaja di bawah sinaran matahari. Jikalau kita nak menggunakan oven, kita memerlukan 105 darjah Celsius suhu untuk mengurangkan air di dalam batu-batu tersebut. Produk duduk di introduction stage, kita memerlukan strategi marketing yang bagus. Sebagai contoh, saya menggunakan 4 piece marketing strategi. P yang pertama adalah place. Place di mana tempat kita membuat ataupun produce kita punya construction material. P yang kedua adalah promotion.
promotion ni adalah amat penting bagi mengenalkan ataupun create awareness tentang kita punya produk. Di sini di Malaysia ni ada satu event iaitu trade show. Trade show adalah salah satu event yang amat bagus untuk kita kenalkan new innovation dengan new invention kepada industri. Yang ketiga adalah product itself. Okay. P yang ketiga adalah produk. Produk yang construction material ni, kita perlu mengikuti spesifikasi yang telah ditetapkan oleh JKR. Tidak boleh melanggar spesifikasi tersebut, menyebabkan kita punya produk tidak valid di dalam industri. Yang keempat, P yang keempat adalah price. Okey, kita sekarang ni adalah produk baru dekat introduction stage. Untuk masuk di dalam industri construction material, kita memerlukan beberapa strategi untuk penetrate the market. Okey, saya menggunakan pricing penetration dan juga pricing discount strategy. Okey, apa itu pricing penetration ni? Pricing penetration ni adalah meletakkan harga sesuatu barang di bawah paras paling murah di dalam industri. Dengan menggunakan cara ini, kita dapat penetrate the market dan menembusi pasaran yang telah lama di monopoli oleh simen ataupun tanah liat. Okey. Strategi pricing yang kedua adalah pricing discount strategy. Di dalam pricing discount strategy terdapat dua bahagian, iaitu discount dengan trade discount. Okey, discount ni apabila kita bagi dekat pembeli apabila mereka membeli secara pukal. Okey, membeli kita punya construction material secara banyak. Ini kita dapat encourage diorang untuk membeli lagi banyak kita punya produk. Okey. Strategi yang kedua adalah trade discount. Trade discount ni adalah sebagai diskaun kepada distribution channel, kita punya agihan channel kita, termasuk adalah wholesaler ataupun kontraktor itu sendiri. Dengan mengaplikasikan trade discount kepada mereka, kita dapat maintainkan relationship between each party. Dengan kita win-win situation, kita dapat supply long lifetime kepada diorang dapat barang-barang yang diorang perlukan. Kita dapat simpulkan fly ash ini kita boleh dapati di loji kuasa yang menggunakan arang batu. Di Malaysia ada beberapa loji kuasa yang menggunakan arang batu, salah satunya di Perak. Okey, yang kedua, fly ash ni adalah salah satu construction material yang kita dapat gunakan untuk reduce carbon dioksida berbanding simen ataupun konkrit. Dengan penggunaan fly ash construction material, kita dapat menjaga kita punya alam sekitar dan juga mengurangkan climate change dengan air pollution ataupun environmental pollution. Yang ketiga, pasal bila produk fly ash ini adalah salah satunya introduction, baru di introduction stage, kita memerlukan beberapa strategi. Beberapa strategi di antaranya adalah pricing strategy dan juga pricing discount strategy. Kami menggunakan pricing penetration sebagai salah satu strategi untuk penetrate industri ataupun market tersebut, kerana market untuk construction material ni biasanya dimonopoli oleh simen. Okay. Yang kedua adalah pricing discount strategy. Ada terbahagi kepada dua, iaitu discount dengan juga trade discount. Discount ni untuk biasanya untuk kegunaan pembeli yang membeli secara pukal. Yang kedua adalah trade discount. Trade discount ni especially untuk distribution channel atau yang kita gunakan untuk agihan ataupun untuk sebagai kita punya agent untuk menjual kita punya produk. Okey, distribution channel ni terbahagi kepada dua, wholesaler itu sendiri ataupun juga kontraktor itu sendiri yang membeli terus daripada syarikat kita. Okey, itu sahaja untuk projek waste management
fly ash as a green construction. Terima kasih.